Seramai 131 mangsa jenayah pemerdagangan manusia berjaya diselamatkan di negara ini dalam pelbagai operasi polis diraja Malaysia PDRM. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Rina Harun, kesemua mangsa telah diberikan perintah pelindungan interim IPO di Rumah Pelindungan Kerajaan dan NGO. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, untuk makluman daripada bulan Januari sehingga 30 Julai, mangsa-mangsa yang tinggal di rumah pelindungan sama ada kerajaan ataupun NGO daripada Januari sehingga 30 Julai seramai 131 orang mangsa yang disyaki diperdagangkan dan telah diselamatkan. Saya nak ucap terima kasih banyak kepada PDRM lah khususnya. Ya, daripada apa yang telah dijalankan, laporan yang telah dibuat, akhirnya bila kita sampai di sini, ya, kita dapat daripada daripada PDRM dan sebagainya, inilah membuktikan di bawah kerajaan ini kita kerjasama erat yang telah diwujudkan, akhirnya kita dapat membantu mangsa-mangsa. Dan 131 tu diberikan perintah pelindungan interim IPO, dan kita ada 35 orang mangsa yang telah pun mendapat perintah pelindungan. Dan tinjauan, kita mendapati bahawa majoriti mangsa ini adalah dieksploitasi, ya, sebagai buruh, dan selebihnya adalah mangsa eksploitasi seks dan penjualan kanak-kanak daripada negara-negara jiran seperti Vietnam, Thailand dan juga Indonesia. Bertindak atas makluman, setiap aduan, jelas Rina, akan disalur kepada PDRM dan agensi di bawah Kementerian Dalam Negeri untuk menyelamatkan mangsa serta menangkap individu terlibat. Sehingga kini, 10 rumah perlindungan wanita, lelaki dan kanak-kanak beroperasi di seluruh negara bagi memberi perlindungan kepada mangsa. Selain menyelamatkan mangsa, tambah Rina, pelbagai aktiviti serta kursus turut disediakan kepada mereka, termasuk bengkel kemahiran, latihan dan pembelajaran pendidikan teknikal dan latihan vocational atau TVET. Beliau berkata demikian ketika berucap di Majlis Sambutan Hari Anti Pemerdagangan Orang Sedunia tahun 2022 di Rumah Perlindungan Wanita di Ibu Negara pada Kamis.